Seorang penunggang motosikal maut selepas merempuh sebuah kereta di lebuh raya Tun Dr. Lim Chong Yu di Bayan Lepas, Pulau Pinang awal pagi tadi. Kemalangan berlaku di persimpangan lampu isyarat Astakat Sea Gate kira-kira jam 4.30 pagi. Rakaman kejadian yang tular di media sosial menyaksikan dua motosikal dilihat ditunggang secara berbahaya serta melanggar lampu isyarat merah. Sebuah motosikal terbabit kemudiannya merempuh sebuah kereta yang sedang membelok. Ketua Polis Daerah Barat Daya Superintenden Kamarul Rizal Jenal berkata mangsa Muhammad Akid Marrozi, 18 tahun, disahkan maut di lokasi kejadian. Manakala pemandu kereta jenis Proton Persona, Airil Yusuf Anwar, 18 tahun, cedera di tangan kiri. Polis masih menyiasat sama ada mangsa terbabit lumba haram ketika kejadian. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.